Assalamualaikum guys, welcome back to Harid Gaming. Ha, so hari ni kita sesat di dalam Mineblox guys. Kan, biasa Roblox ni Mineblox, tengok ni macam Minecraft kan. Allahu Akbar, kita terperangkap ataupun kita tersesat ke mana ni. So sebelum kita mulakan obi ni guys, obi ni nama dia Fun and Easy Mineblox Obi. So korang boleh join lah ataupun korang boleh main lah nanti guys bersama kawan-kawan korang. Dan siapa yang nak main dengan Upin, bolehlah join grup Telegram Harid Gaming. So kali ini yang bermain bersama kita, welcome back for Gaming X ataupun Mael. Korang jangan lupa subscribe dia guys. Ipin yang tak ada ni, mana Ipin ni? Ipin kan. Okay, so ada ramai lagi. Kita ada Hafiz Dek, waalaikumsalam. Mana Sepi? Raju mana Raju eh? Raju mana? Raju kat belakang ni. Ni Raju Mama Irfan. Ada Akib X Dragon. Ada Wani Dude. Siapa lagi? Ada Maisara. Ada Amar Pro. Lagi-lagi-lagi. Amar Pro dengan Amar. Okay lah. Let's go guys. Tanpa membuang masa lagi, jom kita keluar daripada Mineblox ini. Gempa hebat pun ada dan juga Hafiz Deku. Let's go korang. Upin tak mati-mati lagi ni. Cewa kan. Yelah, baru stage keberapa kan. Okay, dah berjaya weh. Kita dapat apa ni? Korang rasa kita dapat apa ni? Macam ada batu permata. Mungkin kita naik atas ni. Oh, tak ada apa, tak ada apa. Tak ada apalah korang. Let's go, kita teruskan perjalanan kita. Takkan ni je hobi dia? Aduh, ni je ke? Okay, naik atas ni. Tak ada juga. Kot-kot lah ada rahsia kan. Tempat rahsia tak adalah. Mael. Tak adalah kat situ Mael. Jomlah kita pergi tempat lain. Raju. Let's go Raju. Come on Raju. Nanti Sepi rindu awak tau. Kalau kita sesat lama-lama kat sini, nanti Sepi rindu awak. Ya Allah. Upin. Mael pun mati juga. Apalah Mael. Yang ikut Upin kenapa Mael? Aduh, pilihlah jalan yang betul lah macam ni. Tengok ni. Upin saja. Siapa mati? Siapa jatuh? Ya Allah, si Mael jatuh lagi korang. Weh, kena selang-seli lah macam ni. Kat sini. Kat sini. Cepat. Ikut. Follow Upin. Follow Upin. Terror pun. Takkanlah semua Upin ajar. Cewa Upin belagak guys. Kan semua Upin nak belajar. Tapi ni apa benda ni? Setiap tempat ada ni. Oh, ni pokok lah. Ya Allah, pokok. Tengok bawah tu. Pokok lah. Upin ingatkan ada apa-apa. Rupanya tak ada apa. Okay, let's go korang. Upin takkan mati lah. Tadi tu saja je kan. Hai Maisara. Awalnya Maisara. Ni pokok apa ni? Sebab colour dia lain sikit. Mungkin ni ada bunga dah. Yang belakang tu yang hijau dia tak ada bunga lah korang. Wih, tingginya. Macam mana nak lompat? Oh, boleh. Ya Allah, easy lah, easy. Ya Allah, cakap besar. So, jangan cakap besar guys. Mael dari situ salah lah Mael. Salah. Mael kat sini Mael, lompat terus Mael. Macam tu, ya Allah, si Mael. Kita baru nak perli si Mael ni guys. Tapi, kita pun jatuh okay. Upin serius lah guys. Upin ni adalah orang yang paling pro sekali dalam obi. Takkanlah mati banyak kali kan. Hafiz Deku. Jom Hafiz Deku. Hafiz Deku ni dia boleh terbang tau. Sebab dia ada sayap dia. Bahaya. Jangan berebut. Mael, ya Allah, si Raju terjatuh. Tapi si Mael mana guys? Mael dah kat depan ke? Okay, tak apalah, pandailah. Ya Allah, Upin. Amboi. Easy kata si Raju guys. Raju kata easy. Aduh, easy apanya? Yang mana satu ni? Ke depan ke belakang? Oh, ke belakang. Ke belakang sini. Jom. Ya Allah. Upin dah betul-betul stres ni, guys. Kita nak bergerak ke mana, Ke depan ni ke belakang ni? Rasanya ke depan ni kot. Ke depan ni. Okay, Upin. Fokus, Upin. Okay, dah berjaya. Okay, Raju. Tepilah, Raju. Okay, Hafiz Deku. Jom, Hafiz Deku. Jangan nak menari-nari kat situ lah, Hafiz Deku. Okay. Akhirnya kita akan, ya Allah, kena cactus. Hari tunggu, Amar Pro kata hari tunggu. Okeylah, Upin tunggu kat sini. Upin tunggu kat sini. Okey guys, so inilah Mael, ya Allah. Kita happy lah. Semua happy. Kat belakang tu siapa? Ya Allah, kesiannya. Wani Dude, you can do it. Lompat. Lompat lagi. Okey, Messi.
kan. InsyaAllah lah Upi akan tunggu. Ya Allah yang kau pergi lompat kat situ tu. Lightning kenapa? Lightning. Nampak macam easy kan? Weh, okay, sorry lah. Boy, dia kata cepat. Upin guys. Okay, ni ada pokok lagi. Upin tunggu kat sini. Manalah kan? Mael, Raju tolong tengok Mael ni. Hey, Mael ni slow lah. Jual ayam. Ya Allah. Apa tu? Mati guys. Mael jual ayam je boleh. Ya Allah, Mael pun mati juga guys tu. Ya Allah. Upin pun kena. Okay. Kita tak boleh kena ni guys. Mungkin bara api kot. Bara api tak boleh kena guys. Lompat je lah. Easy lah korang. Ya Allah. Kena pilih. Okay, kuning guys. Habis deku dah pilih kuning. Oh. Okay, kuning. Lepas kuning biru. Amal, lepas biru apa Amal? Okay, biru lagi. Alright, berjaya. Yeay. Eh, Upin risau betul si Mak. Ya Allah, tenggelam. Ya Allah, Upin kat sini lagi. Okay, let's go. Sini. Kuning. Okay, lepas tu biru kan? Okay, lepas tu biru lagi. Haa, macam tu lah. Ya Allah. Okay, kita pergi checkpoint ni. Okay, relax jap. Okay, semua okay kan? Yeay. Mael happy guys. Lama dia tak main dengan Upin. Tapi Upin, Ipin, Mael lama tak main sama-sama. Eh, siapa tu? Weh. Weh, orang dah gerak kat sini semualah. Ya Allah, dia pergi mana tu? Oh, ada seorang lagi. Kesian dia. Siapakah dia? Ni, Wani Dud rasanya dia first time kot. Ya Allah, dia pergi terjun. Wani Dud. Kenapa pergi terjun kat situ? Masya Allah. Okeylah. Let's go korang, let's go. Dah lambat dah ni. Semua dah tinggalkan Upin dah ni. Okey, jom kita mulakan perjalanan kita yang seterusnya. Upin pasti. Finish. Dah habis. Ya Allah. Biar betul dah habis. Astagfirullahaladzim. Easy sangatlah game ni. Upin nak patah balik lah. Upin nak patah balik. Wani Dud, Upin nak patah balik. Geram sangatlah. Kenapa? Sebab game ni sekejap sangat. Upin nak patah balik lah. Tak best lah game ni. Sebab terlalu easy. Kita nak pergi tepi ni kan. Tu ada pulau lagi kat situ. Mana lagi pulau-pulau dia? Kenapa kita tak pergi pulau tu? Ya Allah, korang. Easy sangatlah game ni. Weh, Amar, siapalah pilih game ni? Siapalah? Ya Allah, mati. Okay, takpe, kita dah kat checkpoint kat depan kan. Dia patah balik ke? Ya Allah, okay. Dia patah balik guys, sebab kita mati. Ya Allah, sekali lagi tolonglah Upin. Jangan buat hal Upin. Kawan-kawan tengah tunggu kita tu. Okay, tunggu korang. Okay, Upin sahaja je. Mai Sarah. Sorry. Okay, Upin akan buat yang terbaik kali ni. Sahaja je kan. Upin geram lah sebab kita kan pergi tak pergi pulau ujung tu eh. Kan? Kot-kot lah kat situ ada dinosaur ke. Geram betul lah. Okay lah, yes. Berjaya akhirnya. Yeay. Okay, jom kita buat tour kat sini. Okay, kat sini ada apa guys? Ada merah-merah tu. Rasa kita boleh lompat tak? Oh, boleh lompat. Oh, tak boleh. Tak boleh lompat lah kat merah-merah tu. Ya Allah, ingatkan boleh. Okay, sekarang ni ada apa je? Ada batu berwarna hitam. Okay, boleh masuk tak? Tak boleh masuk. Ya Allah, tak boleh lah. Gempa hebat lah ni, bukan lightning. Lightning yang mana eh? Mana lightning? Lightning dengan gempa hebat sama ke eh? Ni gempa hebat. Lightning? Kenapa Upin tak jumpa lightning eh? Oh, lightning dah terkeluar ke? Ya Allah. Adalah lightning. Lightning mana? Oh, ni. Lightning dia punya. Avatar dia jadi macam ni. Ya Allah. Outro jom. Relax lah awal lagi. Upin nak jalan-jalan kat sini guys. Okay guys. So, itu saja game kita kali ni. Ya Allah guys. Easy lah kan. Tak apalah. Mungkin sebab Mael baru join kan. Ani Mael. Sebab Mael baru join kembali. So, kita pilih game yang easy je lah. Sarah Pro tak? Kata Mai Sarah. Dia tanya, Harith, see my t-shirt. Kenapa t-shirt awak? Oh, yen ke? T-shirt mana ni? Yang kat depan ke? Yang kat belakang ke? Tak tahulah. Kan? Okay, habis deku dia guna Games On punya baju. Fuyo. Okay. Upin nak tengok dah semua baju korang. So, yang berjaya adalah ni. Ramai ni. Upin satu-satulah pergi. Ni habis deku berjaya Mai Sarah. Mak
Siapakah itu? Tengoklah nama dia siapa.